Nama saya Syahrun bin Hashim, merupakan seorang guru sejarah dari sekolah rendah. Tujuan saya memilih tajuk tentang tokoh kebanggaan tempatan adalah untuk memberi pendedahan kepada murid supaya murid dapat mengenali tokoh secara dekat. Murid-murid saya mempunyai pengetahuan yang sedia ada. Mereka juga terdedah dengan bacaan dalam surat khabar, media cetak dan media sosial. Apabila saya membuat aktiviti berkenaan tentang gambar, murid dapat menjawab dengan baik. Malah, murid dapat memberi gambaran apakah yang telah tokoh itu lakukan. Hari ini, cikgu nak kita belajar tentang tokoh kebanggaan tempatan. Okey. Cuba kamu perhatikan pada gambar ini. Boleh tak kamu sebut salah seorang daripada tokoh yang cikgu akan tunjukkan sekejap lagi? Siapa boleh bagi tahu ni? Gambar siapa ni? Ya, Farah. Datuk Sri Najib. Okey, Datuk Sri Najib bin Tun Abdul Razak. Okey, Datuk Sri Najib berjawatan apa? Ya, Nisa. Perdana Menteri Malaysia. Okey, Perdana Menteri Malaysia. Okey, Perdana Menteri Malaysia yang keberapa? Okey, Humaira. Yang keenam, cikgu. Okey, yang keenam. Tokoh yang seterusnya. Tokoh ni adalah seorang jagoh sukan, eh? Okey, baik. Cuba kamu perhatikan. Ya, Kaisara. Datuk Lee Chong Wei. Datuk Lee Chong Wei. Datuk Lee Chong Wei ni dia bermain sukan apa? Diana? Badminton, cikgu. Badminton. Okey, dia merupakan johan dunia ke ataupun johan Asia saja? Ah, Wadina. Kejohanan dunia. Johan dunia. Okey. Siapa yang boleh bagi tahu nama tokoh tersebut? Tak tahu. Ada yang tahu? Tokoh ini ialah Kanang Anak Langkau. Dia adalah merupakan seorang tokoh yang menentang komunis pada zaman darurat. Okey, selain daripada Kanak Anak Langkau, ada tak kamu tahu selain daripada tokoh Kanak Anak Langkau? Yeah. Lieutenant Adnan, cikgu. Okey, Lieutenant Adnan. Okey, Lieutenant Adnan zamannya berbeza. Kalau Kanak Anak Langkau zaman darurat komunis, tetapi Lieutenant Adnan pada zaman penentangan Jepun. Tentang aktiviti, saya menjemput tokoh rukun tetangga dan di situ murid juga boleh bertanya beberapa soalan kepada tokoh apabila wawancara itu sedang berlangsung. Ini memberi pengetahuan kepada murid itu sendiri berkenaan tentang tokoh tersebut. Tahukah kamu, di tempat kamu juga ada tokoh yang boleh kita banggakan. Tokohnya biasanya orang yang banyak memberi sumbangan kepada masyarakat setempat. Seperti guru besar, ketua kampung. Okey, sebenarnya hari ini kita semua amat bertuah kerana kita akan menjemput seorang tokoh yang merupakan seorang ketua rukun tetangga di kawasan Seri Petaling. Orangnya ialah Tuan Haji Amin. Apa khabar Tuan Haji? Baik. Assalamualaikum semua. Okey, saya duduk. Okey. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Tuan Haji kerana sudi meluahkan masa untuk bersama-sama kami dalam temu bual pada hari ini. Boleh tak Tuan Haji ceritakan sedikit tentang latar belakang Tuan Haji? Baik, cikgu. Nama Pak Cik Tuan Haji Muhammad Amin bin Abdullah. Umur Pak Cik lebih kurang 55 tahun. Pak Cik merupakan anak jati Seri Petaling. Pakcik dilahirkan di Seri Petaling, membesar, bersekolah dan sekarang tinggal di Seri Petaling. Pakcik bekerja sendiri, mengusulkan perniagaan kecil-kecilan di Seri Petaling ini. Okey, Tuan Haji, saya nak tanya sedikit soalan berkenaan penglibatan Tuan Haji dalam aktiviti rukun tetangga di Taman Seri Petaling. Sebenarnya Pakcik dah lama berkecimpung dalam sektor rukun tetangga di Seri Petaling ini. Tapi bergiat secara aktif pada tahun lebih kurang tahun 2000 dalam sektor rukun tetangga di Seri Petaling. Dan pada tahun 2010
Pak Cik telah dilantik menjadi ketua sektor rukun tangga Sri Petaling ini. Ada tak sesiapa murid-murid yang ingin mengajukan soalan kepada Tuan Haji? Ya, Najah. Tuan Haji, apakah aktiviti yang dilakukan oleh rukun tetangga sekarang? Pada masa ini, banyak aktiviti yang telah dijalankan oleh pihak sektor rukun tetangga. Terutamanya tentang keselamatan, ciri-ciri keselamatan di kawasan kami. Kami perlu mengambil berat di mana kita adakan rondaan waktu malam secara bergila-gila dalam kalangan penduduk untuk menjaga keselamatan kami di Sri Petaling inilah. Selain daripada itu, aktiviti-aktiviti yang boleh melahirkan suasana keharmonian di kalangan penduduk seperti gotong royong, sukaneka dan sebagainya untuk menjamin keselamatan penduduk, menjamin keharmonian penduduk. Saya sebagai ketua di sini selalu merancang bersama AJK dan juga penduduk untuk kebaikan kami. Ya, Adi. Pernahkah Tuan Haji menerima apa-apa anugerah? Secara umumnya, sektor rukun tangga Sri Petaling ini telah mendapat dua anugerah yang besar peringkat negeri ialah Persatuan Kuala Lumpur, di mana pada tahun 2012 telah mendapat anugerah sektor rukun tangga terbaik pengurusan sektor rukun tangga terbaik peringkat wilayah dan juga belia terbaik. Belia tu kerangan pemuda, belia terbaik rukun tangga juga peringkat wilayah. Itu saja dua anugerah yang besarlah bagi Pak Cik. Okey, nampaknya masa amat mencemburi kita. Jadi saya rasa ada di kalangan kita murid dah mencatat maklumat-maklumat penting. Maaf Tuan Haji, nampaknya kita terpaksa berhenti setakat ini. Bagi saya, pihak sekolah Sri Sarjana ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Tuan Haji kerana sudi meluahkan masa bersama-sama dengan kita untuk berkongsi pengalaman pengalaman Tuan Haji sebagai ketua rukun tetangga Sri Petaling. Terima kasih Tuan Haji. Terima kasih kembali Cikgu Syarul dan insyaAllah kita berjumpa lagi pada masa akan datang. Baiklah murid-murid, kita sepatutnya menghargai jasa dan tanggungjawab yang Tuan Haji Amin berikan kepada kita semua. Okey, kita sepatutnya berterima kasih kepada tokoh yang saya sebutkan tadi. Okey, baiklah murid-murid, sebagai aktiviti pengukuhan, saya nak kamu semua buat satu buku skrap berkenaan tokoh yang kamu kenali. Okey, kamu boleh mencari maklumat dalam sumber dalam internet. Okey, boleh. Minggu depan, semua murid perlu menghantar buku skrap tersebut. Tujuan saya memberi pelbagai kaedah dalam PDP seperti mewawancara, mencari maklumat dalam internet adalah supaya murid berkembang idea. Selain itu juga, murid perlu bersoal jawab dengan tokoh apabila wawancara itu sedang berlangsung. Ini memberi pengetahuan kepada murid itu sendiri berkenaan tentang tokoh tersebut.